أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم زدنا علما اللهم آمين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, segala pujian, segala sanjungan dan pujaan, ketaatan dan kepatuhan hanya layak dan milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Rabb yang Maha Pemurah, yang Maha Kaya, yang melimpah ruah kebaikan, keberkahan yang dikurniakan kepada makhluk-makhluknya, khususnya kita. Marilah sama-sama kita memperingatkan diri kita agar jangan sekali-sekali kita lupa untuk bersyukur kepada Allah atas setiap nikmat yang telah dikurniakan pada kita. Marilah kita sentiasa memuhasabah diri kita, menghitung kebaikan kita, ya, agar kita dapat sentiasa berusaha menambahkan kualiti kebaikan tersebut untuk mendapatkan keridaan dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan bicara ilmu Yayasan Bushra dalam siri pemahaman dan penghayatan akidah. Dan kita masih lagi meneliti, memerhati, mentadabbur ayat-ayat Allah SWT yang memperkenankan kepada kita akan Allah Ta'ala sebagai Rabb, sebagai ilah yang maha kaya, yang maha kaya, yang tidak berhajat kepada apa-apa pun. Dengan kekayaannya itu, dialah yang layak kita agungkan, dia yang layak kita puji dan sanjung. Dengan kekayaan itu, hanya kepada dialah sewajarnya kita mengabdikan diri, meletakkan ketaatan kepada Tuhan, dan juga mempergantungkan segala harapan, permohonan kita kepada dia semata-mata. Marilah kita lihat lagi, teruskan melihat, mendengar dan memahami firman-firmannya dalam Al-Quran, firman Allah SWT. Semoga tuan-tuan bersama dengan Al-Quran, dengan mushaf. Mari kita lihat surah Al-An'am, surah yang ke-6 ayat 133. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah. Lihat bagaimana Allah perkenalkan dirinya. Dan Rabbmu, Rabb kamu, Rabb kita, yakni Allah Subhanahu wa taala, al-ghaniyyu, dia maha kaya. Ghani, dia maha kaya hingga tak memerlukan apa-apa pun. Dzur rahmah, yang memiliki sifat rahmah, kepemurahan. Berapa ramai di kalangan makhluk ini, khususnya manusia, yang mempunyai kekayaan tetapi mereka tidak ada sifat rahmah. Mereka bakhil, kedekut, tamak. Mereka hanya mementingkan diri sendiri. Mereka hanya bermewah-mewah dengan kekayaan. Bahkan boleh jadi kekayaan yang mereka miliki itu hasil perbuatan zalim, mengambil hak orang lain. Alangkah ruginya tuan-tuan bila kita bergantung pada manusia, kepada makhluk-makhluk seperti ini. Bila kita teruja dan kepada mereka, sedangkan kita ada Allah, Rabb kita, Al-Ghaniyyu Dzur Rahmah, yang maha kaya, yang memiliki sifat rahmah. Subhanallah, jika kita tadabbur makna rahmah ini, ya, kita melihat dan memerhatikan rahmat Allah yang melimpah ruah ini tuan-tuan, tidak ada waktu dan masa untuk kita melihat takjub kepada apa yang dimiliki ataupun yang berada di tangan makhluknya, di tangan manusia khususnya. Semua itu kecil dan kerdil, sedangkan limpahan rahmat Allah daripada kekayaannya itu cukup besar bagi orang-orang yang beriman, orang-orang yang berilmu, orang-orang yang sentiasa berusaha memahami kalam Allah Subhanahu wa taala, sentiasa berusaha mengenali Allah SWT melalui kalamnya. Subhanallah, Allah maha kaya, dia tak berhajat pada kita. Bahkan tuan-tuan, apa kata Allah Ta'ala pada ayat ini, iyasha yudhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Kalau kamu bakhil, kamu sombong, kamu tak mau tunduk beribadah, membesarkan Allah yang maha kaya lagi maha pemurah ini, maka kata Allah Ta'ala, jika dikendakinya, dia boleh membinasakan kita
dan mengganti kita dengan siapa yang dikehendakinya setelah kamu musnah, binasa. Dan Allah Maha berkuasa. Allah dah memberitahu pada kita bagaimana dia telah membinasa kaum-kaum yang derhaka, yang kufur, yang sombong dan takabur. Kita dapat melihat kesan-kesan kebinasaan mereka. Allah tak berhajat pada mereka. Allah tidak berhajat kepada kita. Kita yang berhajat pada Allah. Kita tidak boleh buat apa-apa. Hanya Allah yang Maha Kuasa dengan kekayaannya dan rahmatnya melakukan suatu kehendaknya. Kama ansha'akum. Dia sebagaimana dia telah menjadikan kamu dari keturunan orang-orang yang lain. Allah boleh ganti kita, tuan-tuan, dengan siapa yang dikehendaki, dengan apa yang dikehendakinya. Kerana Allah tak berhajat pada kita. Inilah kekayaan Allah, tuan-tuan. Inilah ghani yang sebenar-benarnya ghani. Kekayaan. Adapun kita tidak kaya. Kita tak pernah jadi orang kaya. Tidak ada orang kaya sebenarnya. Selama kita adalah makhluk, kita adalah manusia. Pertama sekali kita kena sedarkan diri kita. Apa yang kita miliki, yang kita rasa kekayaan kita, harta benda itu bukan kita punya. Bukan kita punya. Semuanya pemberian Allah kepada kita. Satu amanah Allah pada kita untuk diujinya kita. Allah yang melebihkan kurniaannya kepada satu golongan dan Allah yang menyempitkan kurniaannya kepada satu golongan. Untuk Allah menguji kedua-dua golongan ini dan dia berhak melakukan ikut kehendaknya. Tidak ada siapa yang boleh mempersoalkannya. Allah menguji orang yang diberikan harta kelebihan ini. Adakah mereka bersyukur atau sebaliknya? Allah menguji dengan orang yang Allah sempitkan harta ini. Adakah mereka redha dan sabar? Allah menguji orang-orang yang dilebihkan ini. Orang-orang yang adakah mereka merasa mereka hebat sehingga mereka tidak ada rasa simpati untuk membantu orang yang memerlukan. Adakah Allah menguji orang miskin ini, orang yang disempitkan? Uji mereka. Adakah mereka merasa dengki, hasad kepada orang yang telah dilebihkan kurniaannya? Allah Ta'ala dalam ayat-ayatnya, dalam Al-Quran, mengajar kita berbagai cara untuk kita dapat mengurus segala kurniaan Allah. Dan hidup dengan baik selama mana kita bersifat amanah, bersama mana kita melakukan semuanya untuk mencari keridhaan Allah SWT. Apa keadaan kita pun, kita tetap makhluk. Tidak ada orang kaya. Tidak ada. Walaupun kita melihat ada senarai jutawan, bilioner, triliuner sebagainya. Semuanya bukan milik mereka. Semuanya akan hancur lebur. Kekayaan Allah saja yang kekal. Jadi jangan lupa. Kita lihat bagaimana Firaun, Qarun, Namrud dan dalam dunia kita hidup kita hari ini. Orang-orang kaya yang tamak haloba. Orang-orang kaya yang membinasakan diri mereka sendiri. Yang ditimpa kebinasaan dan kecelakaan atas sifat-sifat mereka ini. Na'udzubillah. Allah yang Maha berkuasa menghancur leburkan mereka. Allah boleh mengganti mereka dengan siapa yang dikehendakinya. Subhanallah. Tanamlah keyakinan ini, tuan-tuan. Kita bukan orang kaya. Selama mana kita manusia, antumul fuqara, kamulah fakir. Fakir itu bukan kerana tidak ada harta, tuan-tuan. Itu dia ilmu fiqh, ya, ada fakir, ada miskin. Dari segi akidahnya, selama mana kita makhluk, kita adalah fakir. Kita adalah fuqara. Yang maha kaya hanya Allah. Sebab apa kita fakir? Walaupun kita ada harta, kita masih memerlukan sesuatu. Kita perlukan harta itu untuk mengekalkan kekayaan kita. Kita perlukan harta untuk kehidupan kita. Allah tidak memerlukan apa-apa pun. Subhanallah. Dia memiliki semuanya. Semuanya milik dia. Tuan-tuan, kenal tak Allah seperti ini? Adakah kita kenal Allah seperti itu? Atau kita merasa kita yang hebat? Kita yang kaya, kita yang rajin dan sebagainya. Itulah yang biasa kita rasa. Tidak ada orang kaya. Jangan perasaan. Tak layak kita sebagai hamba merasa kita kaya kerana kita adalah fakir. Letakkanlah diri kita di dalam kategori hamba yang fakir. Kita fakir kepada Allah. Kita benar-benar bergantung dan memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sombong, jangan lupa pada Allah Taala. Jangan lalai dan terpedaya dengan kurniaan yang diberi pada kita kerana itu semua adalah ujian. Semuanya adalah ujian. Allah menguji kita. Dia berhak menguji kita kerana dia adalah yang memiliki kita, yang menguasai kita, yang mengurus takbir kita, dan dia maha berkuasa untuk memberi balasan atas setiap perbuatan kita. Ingatlah perkara ini. Jangan rasa sombong, jangan rasa jangan duk sibuk membilang harta kekayaan kita, menghitung di mana banyak mana emas, perak, wang, pelaburan, syarikat, perniagaan, keuntungan. Jangan, tuan-tuan, perkara itu akan melalaikan kita dan akan menyebabkan kebinasaan kita di dunia akhirat. Ingatlah semuanya itu adalah amanah daripada Allah.
Perkara itu semuanya adalah tanggungjawab yang besar yang Allah beri pada kita. Jika kita khianat dalam pengurusan harta ini, kurniaan Allah ini pada kita, kita akan jadi orang yang rugi di dunia dan di akhirat. Maka jangan berbangga dan bermegah dengan kurniaan yang telah ada, kerana semuanya ini, apa saja di dunia ini adalah ujian. Nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami akan uji kamu dengan suatu yang buruk, dengan suatu yang baik, sebagai ujian, cobaan. Dan Allah telah meletakkan dunia ini adalah darul bala. Dunia ini, kehidupan kita di dunia ini adalah tempat untuk kita diuji. Itulah kehendak yang Maha Berkuasa yang menguasai alam ini. Di sini bukan tempat untuk kita meraih kemenangan dan kejayaan. Di sini bukan tempatnya. Tempat kita untuk meraih kemenangan, kejayaan yang sebenarnya di akhirat. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Di situ saat kita akan mula meraih kemenangan kita atau mengecapi kegagalan kita. Siapa yang di saat sakaratul maut itu nanti, ketika nyawanya keluar daripada tubuhnya, dia dipalingkan, dijauhkan, disisihkan daripada neraka dan dia dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, maka dia orang yang telah mencapai kejayaan. Di situ kejayaannya. Maka mari kita mengejar kejayaan di akhirat. Jangan terpedaya, jangan terbeliak biji mata kita dengan apa yang kita ada di dunia ini, kerana semuanya itu adalah ujian yang akan dipertanggungjawabkan kepada kita di akhirat nanti. Allah Maha Kaya, tuan-tuan. Letaklah kekayaan, bukan saya, bukan siapa pun. Tidak ada orang kaya di atas muka bumi ini. Tidak ada makhluk yang kaya. Yang ada Allah yang Maha Kaya, Al-Khaliq, Al-Ghani, Dzur-Rahmah. Subhanallah. Bila kita ketahui bahawa Rabb kita, ilah kita Maha Kaya, apa yang kita nak bimbang? Dan yang Maha Kaya ini sentiasa sedia memberi apa saja kepada kita. Apa yang kita bimbang? Inilah keimanan akan banyak memberi ketenangan kepada kita. Mari kita lihat firman-Nya lagi. Dalam surah Yunus, surah yang ke-10, Allah Subhanahu wa taala berfirman, qalu ittakhadallahu waladah. Subhanah. Mereka mendakwa Allah Taala mengambil anak lelaki. Kalau orang-orang musyrikin Mekah, mereka mengatakan Allah Subhanahu wa taala mengambil anak perempuan. Malaikat tu anak-anak perempuan Allah. Orang Nasara kata Isa anak lelaki Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah Subhanahu, Allah tidak berhajat kepada anak, pada zuriat, kepada pasangan. Ghani, Allah Maha Kaya, dia tak berhajat. Huwal Ghani. Huwal Ghani, dia Maha Kaya, dia tak berhajat kepada anak macam kita nak ada pasangan, nak ada zuriat. Kaya macam mana pun kononnya kita ni, kalau tidak ada pasangan, tidak ada anak zuriat, kita miskin, kita lemah dan kurang. Tak sempurna, tak ada manfaat segala kekayaan itu. Allah dia Maha Kaya sehingga dia tak perlukan semuanya itu. Maha suci Allah. Kekayaan dia tidak seperti kita. Kekayaan yang kita dakwa itu adalah satu dakwaan semata-mata, bukan milik kita. Sebab tu kita perlukan lain daripada itu lagi. Perlu anak, perlu isteri, perlu kawan, perlu kehidupan, perlu keluarga. Allah Maha suci. Dia wahid, ahad. Dia Maha Esa. Dia Huwal Ghani, satu-satunya yang Maha Esa, yang kaya, yang Maha Esa. Tapi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh, hanya bagi dia, bagi Allah Taala semata-mata setiap apa yang ada di 7 petala langit dan juga di bumi. Allahu Akbar. In indakum min sultanin bihadha, adakah kamu mempunyai bukti hujah tentang dakwaan kamu, bahawa Allah mempunyai anak, Allah mengambil anak? Ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun, adakah patut, wajarkah kamu, Taikar sungguh kamu, wajarkah kamu mengatakan pada Allah Ta'ala sesuatu yang kamu tidak ada ilmu mengenainya? Jangan kita merasa mengatakan sesuatu pada Allah Ta'ala dalam perkara-perkara yang tidak benar, tuan-tuan. Satu perbuatan yang amat besar dustanya. Na'udzubillah min zalik. Jadi perhatikan setiap perkataan kita. Kadang-kadang kita tak kata, bahkan perbuatan kita menerjemahkan apa yang kita kata secara diam. Banyak kalinya kita boleh memahami suatu daripada seorang melalui perbuatannya, bukan perkataannya. Walaupun dia tidak berkata, perbuatannya menunjukkan apa yang hendak dikatakan. Jadi jangan kita buat perbuatan dusta pada Allah SWT, merasakan kita yang kaya, kita memerlukan kekayaan. Bahkan kadang-kadang bila kita jadi kaya, sombong, kita berlagak,
Kita mengatakan kalau tidak kena aku orang kaya, macam mana Islam akan mulia? Na'udzubillah min dzalik. Islam agama Allah tidak memerlukan pada kita. Islam agama yang mulia kerana dia daripada Allah yang Maha Kaya. Bukan kerana kekayaan kita Islam itu akan mulia. Kadang-kadang kita melafazkan kata-kata, kita mesti ada orang kaya ramai untuk meningkat mentadbirkan Islam. Tidak perlu kekayaan seperti itu untuk meningkatkan Islam. Allah hanya memerlukan hamba-hambanya yang beriman. Bukan kerana dia memerlukan, tapi dia Maha berkuasa meletakkan kemuliaan agama ini pada individu-individu yang kerdil, yang lemah, tetapi beriman di sisinya. Kekayaan yang akan memartabatkan diri kita ialah penghayatan agama Allah pada kita, bukan kekayaan harta benda kita. Tuan-tuan dan puan, jangan sebut, jangan kata pada Allah perkataan-perkataan yang tidak layak dikatakan. Perhatikan sungguh perbuatan kita. Jangan merasa kalau tak aku bayar zakat, tak aku bantu masjid ni, aku tak bantu dia, macam mana Islam naik? Akulah yang telah membantu Islam. Tak, kita ada siapa yang boleh membantu Islam, dan Allah tak perlu bagi kita pun. Kita yang memerlukan Islam, kita yang memerlukan pada agama ini untuk kehidupan kita yang terbaik dunia akhirat. Tanpa kita menghayati Islam, agama yang telah pilih untuk kita, kita tidak akan mendapat apa-apa kebaikan. Islam tak perlukan pada kita, kita yang memerlukan Islam. Allah tak memerlukan kita, kita yang memerlukan Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa tuan-tuan, jangan lupa, wala takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Jangan kamu jadi orang yang lupa, yang melupakan Allah Subhanahu wa taala. Mereka diri mereka yang segala-galanya, maka Allah akan melupakan kamu. Mereka inilah orang-orang fasik. Dalam firman-Nya yang lain. Mari kita lihat firman Allah SWT dalam surah Ibrahim, surah yang ke-14 ayat 8. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allah la ghaniyyun hamid. Tuan-tuan, mari kita tengok ayat ini, kita baca dah kan, selalu kita baca Al-Quran, alhamdulillah. Wa qala Musa, dan telah berkata oleh Musa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, jika kamu dan semua orang yang ada muka bumi ini memilih untuk kufur kepada Allah, memilih untuk kufur, kita semua ni, na'udzubillah, semua penduduk muka bumi ini berpakat untuk kufur pada Allah, fa inna Allah la ghaniyyun hamid, tidak akan menjadi apa-apa masalah pada Allah. Kenapa? Kerana sungguhnya Allah Ta'ala itu Maha Kaya, ghani, tak berhajat pada kita pun. Jangan ingat dengan sebab kita tak tolong Islam, tak tolong orang itu, susahlah agama ini. Tak ada. Kalau kita kufur sekalipun, semuanya sekali kufur, na'udzubillah min dzalik, Allah tak berhajat, tak akan memudaratkan Allah, memberi sedikit kesan kepada Allah Ta'ala, kerana dia ghaniyun, la ghaniyun, benar-benar Maha Kaya lagi Maha terpuji. Allahu Akbar. Ingat, jangan lupa, jangan sombong. Allah tidak suka pada hamba-hambanya yang sombong. Yang kita lah kadang-kadang sombong sangat kita, bila kita tak tolong orang, wah aku mengungkit kebaikan kita buat. Bila orang minta pertolongan, lihat aku, kalau kau perlukan pada aku begitu dan begini. Jangan sombong tuan-tuan, jangan sombong. Sombong itu sifat yang tidak layak pada kita, sebab kita fakir, kita fuqara, kita tidak ada siapa kita yang kaya. Inilah masalah kita hari ini. Kita tak ngaku. Kita kata akulah kaya. Dengki ke? Saya kaya. Saya berusaha pagi petang siang malam. Ini kekayaan saya. Lihat syarikat saya, lihat harta saya. Tuan-tuan, itu bukan kekayaan, itu kefakiran. Selagi kita memerlukan harta untuk meletakkan diri kita mulia di panggilan manusia, selagi kita berharap pada pangkat darjat kekuasaan untuk kita mendapat kedudukan di kalangan manusia, maka semuanya itu membuktikan kita adalah fakir, kita berhajat pada sesuatu. Inilah masalahnya. Kita lupa diri. Kita ingat bila kita ada itu, ada ini, kita hebat. Tidak. Semakin banyak yang kita miliki, yang kita perlu untuk meletakkan kedudukan kita pada kalangan makhluk, semakin fakirlah kita. Na'udzubillah min dzalik. Oleh itu, mari kita jadi fakir kepada Allah, yang benar-benar memerlukan Allah Ta'ala. Sentiasa mencari Allah, ingin sentiasa mendapat keridhaan dan keampunan Allah SWT. Itulah orang-orang fakir yang paling beruntung. Bahkan mereka lah sebenarnya orang kaya. Sebab tu Nabi pernah menyatakan kepada kita, orang yang kaya itu bukan orang yang banyak dirhamnya, dinarnya, tapi orang kaya adalah orang yang ghinan nafs, orang yang kaya jiwanya. Jiwanya kaya, yakni jiwanya dipenuhi dengan kehambaan kepada Allah Ta'ala, keimanan dan ketaatan kepada Allah, yang mengagungkan Allah yang Maha Kaya.
Kekayaan tidak diukur dari segi harta benda, kekuasaan dan kedudukan kita. Namun itulah ujian besar kita. Kita berusaha pagi petang siang malam untuk jadi orang kaya, untuk memiliki itu dan ini. Sedangkan kita ada Allah yang maha kaya. Dia memiliki segala-galanya. Kita lupakan dia. Kekayaan yang kita himpun tidak akan membawa kita ke mana-mana pun. Sebaliknya sama ada kita pergi meninggalkan semua kekayaan itu, atau kekayaan itu akan dibinasakan sebelum kita pergi meninggalkan dunia ini. Itu dua saja kemungkinan yang ada. Tak ada kemungkinan ketiga. Melainkan orang beriman yang menggunakan segala kurnian Allah Ta'ala, kurnian Allah ini digunakan di jalan Allah kasih yang Allah redai. Mereka orang kaya kerana segala manfaat daripada apa yang Allah mereka gunakan, Allah berikan kepada mereka dunia ini akan kekal hingga ke akhirat nanti. Itu yang patut kita fikirkan. Tuan-tuan dan puan-puan, firman-Nya lagi dalam surah Al-Hajj, surah yang ke-22 ayat 64, lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa inna Allaha lahuwal ghaniyyul hamid. Sekali lagi berulang kali Allah tegaskan. Kita duk baca ayat ni. Baginya yakni Allah SWT ma fis samawati wa ma fil ard, setiap apa yang ada langit dan juga di bumi. Tak ada milik kita, nothing. Walau sebesar zarah, tak ada satu pun milik kita. Diri kita ni pun milik Allah. Wa inna Allaha lahuwal ghaniyyul hamid, dan sesungguhnya Allah itu benar-benar dia adalah yang maha kaya dan maha terpuji. Allahu Akbar. Tuan-tuan, kita ni sebagai manusia ketika kita susah, mungkin kita punya akhlak dan peribadi yang baik. Tapi bila kita dah senang, dah sedikit kaya, kononnya ada harta, mudah saja kita jadi orang yang tidak punya akhlak yang terpuji. Kita jadi sombong, takabur, berbesar diri. Sedikit je kekayaan itu, bukan banyak pun. Walaupun mungkin sebutir habuk pun tidak besar dengan kekayaan Allah dibandingkan. Tidak ada sedikit pun. Kita dah sombong. Dia jadi mukhtanan fakhura. Dan jadi orang-orang yang sombong berlagak. Allah SWT yang memiliki semua, dia tak pernah sombong dan tak pernah berlagak. Bahkan dia orang yang terpuji. Subhanallah. Tuan-tuan, marilah kita muhasabah diri kita. Jangan kita diperdaya oleh harta benda yang tidak akan beri manfaat bagi kita jika kita terperdaya dengan kedua-duanya. Baik, firman-Nya lagi dalam surah An-Naml, surah yang ke-27 ayat 40. Qala alladhi 'indahu 'ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran 'indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur wa man syakara fa innama yashkur li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Lihat pada ayat ini tuan-tuan, bagaimana Allah cerita tentang kekuasaan dia, memberi kelebihan kurniaan pada hamba-hambanya yang dikehendakinya. Hakikatnya bila kita belajar Al-Quran, kita faham Al-Quran, kita tahu kita bukanlah manusia yang berada di tempat yang hebat, merasakan kita berada di klimaks, di kemuncak kejayaan, keindahan, kemajuan. Tidak. Sebenarnya Allah Ta'ala telah memberikan kurniaan yang lebih hebat daripada apa yang kita ada hari ini. Kurniaan itu sebagai ujian. Ada sebagiannya yang bersyukur, maka mereka beruntung. Ada sebagiannya mereka kufur, maka mereka rugi. Kita lihat apa yang Allah sebut. Qala alladhi 'indahu 'ilm. Berkatalah seorang yang punya ilmu daripada kitab, aku membawa singgahsana itu, singgahsana Puteri Sabak kepadamu, yakni Nabi Sulaiman, sebelum matamu berkedip. Subhanallah. Umpama copy and paste, kita copy and paste, benda tak jadi realiti. Kita copy and paste dalam komputer, dalam sistem elektronik kita. Tapi di zaman itu copy and paste benda realiti. Dia boleh cut terus. Kalau kita sekarang bukan copy lah, cut. Dia cut terus istana Puteri Sabak dan dia pastekannya di depan Nabi Sulaiman dalam tempoh tak sempat berkedip mata. Ada tak siapa-siapa boleh buat sekarang? Tak ada. Subhanallah. Tapi kita baru macam ni dah sombong. Kita dah sombong dengan teknologi ada, kita makin jauh daripada Allah SWT. Maka tak kala Sulaiman melihat singgasana itu terletak di hadapannya, ia pun berkata, ini adalah kurniaan Rabbku untuk mencubaku, mengujiku, apakah aku bersyukur atau mengingkari akan nikmatnya. Lihat, Nabi Sulaiman, ya Allah bagi kurniaan, kekuasaan, kepimpinan, dengan pengikut-pengikut yang tunduk padanya, yang punya teknologi yang tinggi, yang hebat. Dia tidak merasa sombong dan bangga. Bahkan dia sedar dan jelas
bahawa semuanya ini adalah ujian daripada Allah Ta'ala untuknya. Adakah dia hamba yang bersyukur kepada Allah atau dia hamba yang kufur? Allahu Akbar. Kita kalau dapat kekayaan gitu, ini bukti Allah sayang padaku, ini bukti aku orang hebat, ini bukti aku ni terpilih. Wah, kita rasa hebat sangat. Nabi Sulaiman, dia dengan jelas dan terang, kerana keimanannya dan tafakuhnya, kefahamannya, dia menjelaskan bahawa semua ini adalah ujian daripada Allah. Ujian tuan-tuan daripada yang maha kaya. Wa man syakara fa innama yashkuru nafsi. Siapa yang bersyukur, iaitu menerima ujian-ujian ini dan digunakan di jalan mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala, digunakan sebagai satu asbab, wasilah untuk semakin tunduk merendah diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, fa innama yashkuru nafsi, maka semuanya dia telah bersyukur untuk dirinya sendiri, iaitu membuat kebaikan untuk diri sendiri. Dia sedang berusaha mendapatkan manfaat untuk dirinya sendiri daripada yang maha kaya, iaitu Allah SWT. Wa man kafara, siapa yang kufur, yang engkar, tidak mensyukuri kurnian Allah ini, siapa yang gagal dalam ujian ini, fa inna rabbi ghaniyyun karim, jika dia tidak mau bersyukur pada Allah atas kurnian ini, maka semuanya ingatlah Allah yang Rabbku, kata Nabi Sulaiman, ghaniyyun, dia maha kaya lagi maha mulia. Dia tak berhajat pun dengan apa yang kita kata hebat, kekayaan dan kemewahan itu. Sombonglah pada Allah, tak akan menjejaskan Allah SWT yang terjejas kita. Sebab ini kalau kita bersyukur walaupun dengan pemberian yang kecil daripada Allah SWT, kita akan dapat manfaat yang besar. Maka tanamkan sifat syukur, jauhi sifat kufur. Sedarilah kita tidak ada pilihan sebagai hamba, melainkan menyadari setiap apa yang diberikan oleh Allah kepada kita itu adalah ujian, amanah dan tanggungjawab. Sedar, jangan sampai terlupa. Jangan berkata akulah memiliki ini atas usaha aku, bijak pandai aku, ini harta aku, suka hati aku lah menguruskannya, menggunakannya. Jangan cemburu, jangan busybody. Tidak, tuan. Bila kita bagi peringatan tentang perkara-perkara seumpama ini, memang ada pihak yang tak bersetuju, ada pihak yang terasa hati, yang mengata-ngata berbagai. Ini peringatan daripada Allah. Saya ulang balik, hakikatnya tak ada di kalangan makhluk ini, khususnya kita manusia, yang boleh mendakwa dirinya orang kaya dengan sebab banyaknya harta, perniagaan, emas, perak dan sebagainya. Semakin banyak kita sebenarnya, semakin membuktikan kita fakir. Silapnya kita fakir kepada makhluk juga. Kita berhajat pada kekayaan kita. Kita kena kekalkan kekayaan kita, nak jaga ranking kita ni, syarikat kita, untung-untung kita bergantung jadi hamba kepada semuanya itu. Pagi, petang, siang, malam, bimbang kita, takut kita, semuanya kepada makhluk ini, yang kita tak akan dapat bawa mereka ke mana-mana pun. Mereka tak dapat memberi apa-apa manfaat pada kita pun. Yang hanya menguasai kita, memiliki kita, menentukan manfaat dan mudarat kita adalah Allah. Apabila kita lupa pada Allah, kita bergantung pada makhluk ini, kita sudah jadi fakir yang celaka, yang pasti akan binasa. Namun kalau kita letakkan kefakiran kita kepada Allah, kepergantungan kita pada Allah, dan kita menerima kurnian Allah sedikit atau banyak dengan cara yang dikendakinya, dengan menggunakannya sebagai satu asbab wasilah untuk kita semakin bersyukur kepadanya, maka itulah sebenarnya kekayaan jiwa yang kita amat perlukan di dunia dan di akhirat. Di situlah kejayaan kita sebenarnya. Dalam surah Luqman, surah yang ke-31 ayat 12, Allah SWT firman, وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Lihat bagaimana Allah merakamkan cerita mengenai hambanya, hamba yang biasa, Luqman al-Hakim, seorang hamba yang biasa, manusia biasa, tidak ada kekayaan, harta, memiliki, tidak. Dia seorang yang biasa-biasa, tapi namanya harum di sisi Allah Ta'ala, dikekalkan dalam Quran. Siapa pun di kalangan kita ni, hebat macam mana pun, tak mungkin akan kekal namanya dalam sebuah kitab yang diturunkan oleh Allah Ta'ala. Tak ada. Siapa pun tidak akan ada tercatat di dalam wahyu nama kita. Tapi nama Luqman al-Hakim, Luqman, tercatat, bukan sebab dia jutawan, bilioner, sebab dia pakar, tidak,
kerana keimanannya pada Allah, bagaimana dia meletakkan dirinya sebagai hamba yang fakir kepada Allah. Dan laqad, benar-benar sungguhnya, ataina, telah kami berikan kepada Luqman al-hikmah, kebaikan, khairan kasira, manfaat, kemuliaan. Apa dia hikmah yang ada pada Luqman sehingga dia menjadi insan yang istimewa? Namanya tercatat. Nama saya tak ada, nama tuan-tuan tak ada, nama siapa-siapa pun tak ada, nama dia ada. Siapa di sini yang mendengar dia adalah orang kaya? Adakah nama dia dalam Quran? Tak ada, nama kaya tak ada, tuan-tuan. So jangan kita rasa hebat sangat kita, ya. Nama Luqman ada, okay? Anishkur lillah. Apakah hikmah yang ada pada Luqman? Kebaikan yang ada pada Luqman sehingga namanya dirakamkan dalam Quran, mukjizat yang kekal ini. Anishkur lillah, hendaklah kamu sentiasa bersyukur dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah hikmah yang diberikan kepada Allah oleh Allah Taala kepada Luqman, agar dia sentiasa bersyukur kepada Allah. Wa may yashkur fa inna ma yashkur nafsi. Siapa yang bersyukur pada Allah, maka sesungguhnya dia sedang bersyukur pada dirinya, iaitu sedang berusaha memberikan kebaikan, mendatangkan kebaikan untuk diri sendiri. Wa man kafara, dan ingat, siapa yang kufur, yang ingkar, fa inna Allah ghaniyyun hamid. Allah tidak terjejah dengan keingkaran, kekufurannya. Sesungguhnya Allah itu maha kaya lagi maha terpuji. Subhanallah. Banyak lagi tuan-tuan ayat-ayat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman lagi, lillahi ma fis samawati wal ard innallaha wal ghaniyyul hamid. Diulang banyak kali supaya kita sentiasa tahu dan diperbarui pengetahuan kita, agar kita dalam keadaan sedar bahawa Allah maha kaya. Bagi Allah setiap apa yang ada di 7 petala langit, dan sesungguhnya Allah itu maha kaya lagi maha terpuji. Mari kita lihat surah Fatir, surah yang ke-35 ayat 15, firman Allah Ta'ala, ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia. Kita manusia, kita takkan berubah jadi makhluk lain walaupun kita dengan sebab kita miskin atau dengan sebab kita kaya. Kita semua manusia. Antumul fuqara, kamulah orang-orang yang fakir. Yang fakir, walaupun kamu memiliki sebagaimana dakwaan kamu kekayaan yang hebat, kamu adalah fakir kerana kamu memerlukan Allah. Antumul fuqara'u ila Allah, kamulah fakir kepada Allah. Kamulah suatu makhluk yang kecil, kerdil, yang amat memerlukan Allah. Tapi kamu lupa, oleh kerana kamu rasa kamu kaya, berharta, berkuasa, kamu rasa tidak, aku yang hebat. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Sedangkan Allah dialah yang maha kaya lagi maha terpuji. Firman-Nya lagi, in takfuru fa innallaha ghaniyyun 'ankum wa la yarda li 'ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun innahu 'alimun bidzati sudur. Jika kamu kufur terhadap setiap nikmat kurniaan Allah pada kamu, sehingga kamu lupa pada dia, kamu sombong dan membesarkan diri dan bergantung pada kurniaan itu, bukan kepada pengurniannya. Kamu begitu tamak, haluba, memelihara, menjaga, membesarkan kurniaan itu, bukan Allah yang mengurniakannya. Sesungguhnya Allah tidak memerlukan kamu. Allah tak perlukan kamu, dia tak berhajat kepada kamu. Okay? Dan dia tidak redha, Allah sebagai Rabb, dia tidak redha akan kekufuran kita itu, keingkaran kita itu. Allah tak redha hamba-hambanya ingkar padanya. Allah hamba-hambanya melupakan kekuasaan dan kehebatan dia. Dan jika mereka bersyukur, jika kita bersyukur, kita menghargai setiap kurniaan Allah, kecil maupun besar, menyedari itu semua daripada Allah, dan kita menggunakannya sebagaimana dikasih dan ridainya untuk kebaikan kita, ya, di dunia di akhirat, untuk mengundang keampunan keridhaan Allah SWT. Ya yardahu lakum, Allah akan terima, Allah akan redha bagi mereka. Bahkan bila Allah redha pada kita, Allah akan berikan jauh lebih banyak lagi dan yang lebih baik lagi. Wala taziru waziratun wizra ukhra, dan tidak ada seorang yang berdosa yang akan memikul dosa orang lain. Tidak ada orang yang kita tidak akan memikul dosa orang lain, sebab kita tidak boleh memikul pahala orang lain. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kemudian kepada Rabb kamu, tempat kembali kamu. Kamu akan dikembalikan kepada Rabb kamu. Kita semua, siapa pun kita, miskin, kaya, sehat, hebat, tak hebat, berkedudukan tinggi atau rendah, kita semua akan dikembalikan kepada Allah. Untuk apa? Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, untuk diberitakan semula setiap apa yang telah kamu lakukan.
Kita bukan menjadi lupa, banyak benda terlupa, tapi tidak ada yang terlepas dari ilmu Allah, dan semuanya akan dikabarkan kepada kita besok di akhirat. Innahu alimun bidzati sudur, sesungguhnya dia Allah Ta'ala mengetahui setiap apa yang tersimpan di dalam hati manusia, dalam jiwa manusia, dalam dada-dada manusia. Tak ada apa yang dapat kita sembunyikan, tuan-tuan dan puan-puan. Masya Allah, banyak lagi ayat-ayat tentang kekayaan Allah, Rabb yang Maha Esa, Ilah yang Maha Esa, yang Maha Kaya. Terlihat dalam firman-Nya pada surah Muhammad, surah yang ke-47 ayat 38. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah wa minkum man yabkhalu wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ingatlah, tuan-tuan dengar tu ayat ni, baca faham. Ha antum, ingatlah kamu ini, kamulah orang-orang yang apabila diajak untuk menafkahkan harta kamu di jalan Allah, harta yang Allah beri pada kamu, Allah nak perintahkan supaya dikeluarkan pada orang-orang yang memerlukan, yang ada hak mereka pada harta itu, itu amanah Allah bagi. Maka ada di antara kamu orang yang bakhil, yang kikir, mereka takut benar nak menginfakkan, kerana ini harta usaha mereka, kekayaan mereka, atas kebijaksanaan mereka, takkan senang-senang nak bagi. Ramai orang yang takut untuk mematuhi perintah. Pemilik harta itu sebenarnya itu Allah SWT. Allah yang memiliki semuanya, dan Allah memberikannya kepada kita sebagai pemegang amanah kepada harta tersebut, dan Allah memerintahkan kita mengeluarkan sebahagian daripada harta itu kepada mereka-mereka yang ada hak padanya. Bukan bila kita bagi pada orang, mana orang tu perlu pada harta itu, tidak ada siapa yang perlukan harta itu, kita semua hanya perlukan Allah Ta'ala. Jadi bila kita menunaikan hak orang lain yang telah Allah tetapkan pada harta kita, kita menjalankan tanggungjawab kita, kita telah menyelamatkan diri kita daripada kerumunan Allah. Bukan kita telah, olehkan aku kaya aku tolong kau, tidak ada. Orang-orang yang kita berhak menerima harta mereka itu ada pada kita, yang ada pada kita. Harta kita ada hak mereka yang perlu kita berikan. Maka ada di antara kami yang bakhil. Dan siapa yang bakhil, yang kikir, sesungguhnya dia hanyalah kikir terhadap dirinya, iaitu melakukan perkara yang merugikan diri dia sendiri. Dan Allah lah yang Maha Kaya, sedangkan kamulah orang-orang yang fakir. Kamulah makhluk yang fakir, yang berkehendak kepada Allah SWT. Allah tak berhajat pun pada pemberian kamu. Allah boleh beri kepada semua orang apa yang dikehendakinya. Dan jika kamu berpaling, tidak mahu mematuhi, mengikuti, mentaati perintah Allah, iaitu menginfakkan sebahagian daripada harta yang Allah berikan sebagai amanah kepada kamu, kepada mereka yang berhak, yang tak ada haknya, maka Allah akan menggantikan kamu dengan kaum lain, dan mereka tidak akan seperti kamu ini. Kalau kamu tak nak pergi, tak nak bantu, tidak mau menyerahkan hak orang-orang lain, Allah berkuasa membinasakan kamu, dan Allah akan menjadikan orang lain yang lebih baik daripada kamu. Jadi jangan sombong, tuan-tuan, jangan sombong dengan Allah. Firman-Nya lagi memperingatkan kita, alladzina yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa man yatawalla fa inna Allaha wal ghaniyyul hamid, iaitu orang-orang yang kikir dan sombong, yang menyuruh manusia berbuat sombong, yang bakhil, orang-orang yang kikir, orang yang bakhil dan menyuruh manusia berbuat kebahilan. Sesungguhnya barang siapa yang berpaling daripada perintah Allah Ta'ala kerana kesombongan, kebakhilannya itu, maka sesungguhnya dia lah yang Allah lah yang Maha Kaya, lagi Maha Terpuji. Allah walaupun dia Maha Kaya, dia tidak pernah bakhil untuk memberikan kurniaannya kepada siapa-siapa pun. Kita baru dapat sikit daripada harta kekayaan Allah, kita dah sombong, dah jadi bakhil, tamak, luba. Alangkah hinanya kita, tuan-tuan. Inilah sebahagian daripada ayat-ayat, masih banyak lagi yang menceritakan pada kita, memperkenalkan kita tentang Allah, Rabb kita, Ilah kita yang Maha Kaya. Tuan-tuan, banyak lagi ayat-ayat. InsyaAllah kita akan terus melihat satu persatu ayat-ayat seperti ini. InsyaAllah dalam pertemuan yang akan datang, InsyaAllah kita akan lihat satu persatu. Dan kita dah hampir dah sebenarnya untuk melahirkan rasa kebesaran keagungan Allah Ta'ala melalui ayat-ayat yang telah kita tadabbur, perhatikan satu persatu sebelum ini, insya-Allah. Jadi alhamdulillah, semoga apa yang dapat dikongsikan pada pagi ini benar-benar memberi manfaat kepada saya dan tuan-tuan dan puan-puan. Yang baik, yang benar itu pastinya daripada Allah SWT yang Maha bijaksana lagi Maha mengetahui. Salah, silap, keterlanjuran kata,
semuanya atas kelemahan saya sebagai hamba yang fakir. Semoga Allah SWT mengampunkan saya dan tuan-tuan dan puan-puan memaafkan saya atas kesalahan tersebut. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.